teman-teman lain tu akak risau juga kan. Tu masa akak beli tu akak memang tak terfikir langsung nak buang tek lalat akak tu. Akak punya tek lalat tu dari lahir ke? Memang dia kecil, tapi masa kecil umur akak tak adalah besar sangat. Dia tu cuma bila orang kata remaja dia maintain dah besar tu. Mesti family akak terkejut lah kak. Tiba-tiba jumpa, mana tek lalat kau? Jangan kata kakak-kakak akak. Akak sendiri pun tak boleh nak percaya lah. Ya? Yeah. Akak sendiri pun bila dah tak ada tu hari-hari akak bedik, akak main. Sebelum ni memang akak tengok banyak apa kata kering tek lalat, buang tek lalat, mula buang kutih, buang ketuat. Tapi akak memang tak pernah terfikir nak beli tau. Testimoni parah lah kan. Akak terdetik tu nak, akak nak cuba. Tapi masa tu akak tak terfikir lagi nak buang yang besar ni. Akak cuma fikir sebab kebetulan tangan apa akak ada kutir. Walaupun ada satu je kutir kan, kita nak buang kan. Akak nak cuba. Akak nak cuba. So yang akak beli tu, akak DM, akak tanya tu. Akak kalau tak lelak sebesar, aku kata ibu jari boleh tak buang? Kata boleh. Lepas tu kalau tak silap Farah ada, Farah ada komen. Dia cakap dia boleh apa. Boleh akak bagi tak lama, kami bagi free je. Tapi masa tu akak dah beli. Oh, akak dah beli masa tu. Akak punya testimoni macam ni memang saya macam wow. Saya pun macam, saya pun bersyukur lah. Apa produk ni boleh bantu akak. Kan, saya cakap, wih, kalau saya pun yang kecil ni pun orang duk tanya, wih, mana tak lalat kau? Apatah lagi akak, faham tak? Bukanlah cakap lah. Tapi memang akak sendiri pun memang tak boleh nak percaya lah. Bila mula-mula hilang yang akak berbual kali ketiga atau keempat dia betul-betul tak nampak kan. Akak sendiri yang ajak cermin tiap hari akak. Suami akak dia cakap apa tak? Suami akak pun suruh cuba juga. Dia cakap cubalah. Dia cakap tak percaya apa benda memang betul dia cakap kan. Ni mesti akak raya tahun ni orang macam tak kenal ni. Ish. Dah tak ada dah tak lelak kakak ni. Mesti semua fikir akak buat pembedahan kak. Sebelum ni akak pernah nak buang. Masa tu nak hospital kan. Tapi kebetulan tak jadi. Kita ni jenis hospital akak ni. Betul akak memang takut sikit jenis hospital. Saya pun sama. Saya pun ada tanya juga. Saya tanya klinik. Aku dah tanya. Untuk laser. Dia cakap laser dia tak berani sebab takut berdarahan lebih. Haa, betul. Sebab laser tak lelak kecil boleh. Besar memang kena buat pembedahan. Betul lah. Bila time akak dah tetap hari dah. Itulah hari tersebut. Memang tak jadi. Tuhan punya kuasa. Sebab kepala akak ngandung. Lepas tu bila kita nak mula balik, takut tu datang balik lah. Masa yelah. Kita berani kan. Bila nak mula balik jadi takut. Akak tak pergi dah. Tapi orang kata macam betul lah macam Farah cakap kan. Kita bila tak lalat macam tu, orang pandang kita satu macam tau. Rasa malu nak ikut dia pergi mana-mana. Bila kita jalan dengan dia, orang jadi pandang kat kita. Orang kata perasaan rendah diri tu memang betul. Bukan nak kata lah, tapi memang ada. Memang ada. Itu sebab kalau orang ajak bergambar ke apa, akak memang tak mau. Yelah, dia rasa macam tak confident kan. Betul. Bila kita cakap dengan orang pun, orang macam tengok tak lalat kita kan. Tak mungkin budak-budak. Yelah, budak-budak bukan faham apa. Betul-betul. Saya setuju. Kalau budak-budak memang jangan cakap lah. Dia boleh tengok 2-3 kali tak berkelip. Jangan dia tengok kita tau. So, anak-anak akak pun macam terkejut lah, kak. Anak akak yang kecil. Dia hari-hari ni. Dia yang macam bagi ni harga akak. Mama punya masa lama macam kecil lah. Tengok video akak yang first tu. Yang masa kuping tu keluar. Dia macam jadi macam... macam dalam tu kosong dia, kan? Dia jadi macam sarung tu akak pun terkejut sebab masa mula-mula tu akak rasa juga kenapa jadi macam ni. Bila akak main, rupanya dia macam dia makan bahagian luar je tau. Yelah, sebab ubat tu mungkin sampai situ je dia meresap. Dia tak boleh nak meresap dalam lagi kan? Dia tak boleh sebab dia besar. Dia tak boleh nak meresap dalam. Itulah apa zaman akak cakap mungkin besar. Dia tak boleh nak makan sampai dalam. Okay je lah dia cakap. Tapi kalau tengok yang kuping yang mula-mula akak tunjuk yang besar tu kan, bahagian dalam dia tu kan memang tebal. Oh, tebal eh? Bahagian dalam tu memang tebal. Cuma bahagian tepi dia nipis kan. Tapi bahagian tengah dia tu memang tercabut yang pertama tu. Dia nampak dah betul-betul kik. Yelah, sebab bahagian atas tu semua dah hilang. So, maksudnya yang kedua pula, yang layer bawah tu pula kan, yang bahagian dalam dia tu. Akak time umur berapa dia dah besar macam tu?
Rasa akak rasa dalam umur 11-12 tahun lebih kurang tu lah. Oh. Jumpa akak cakap macam-macam, buat macam ni, buat macam ni. Kadang akak buat. Tapi dia hilang sekejap je. Tapi akak dalam ni tak mati kan. Oh, akak pernah juga buat? Ada orang cakap buat macam ni, pakai akal ni, buat pakai kata getah betik. Akak cuba. Tapi benda tu akak, dia tak makan dalam lah. Dia cuba makan tepi. Yelah. Tapi dia akan tumbuh balik. Ya, ramai orang datang kat saya, dia pergi laser. Laser dekat salon. Salon ke kan. Lepas tu tak boleh nak tumbuh balik. Macam bagi saya, kemungkinan dia buang luar je. Tapi kan susah, akar tu kecil kan, nak buang tu, dia buang laser luar je. Sebab tu yang macam ubat ni, dia memang attack kepada akar terus. Faham tak? Tu yang bagusnya. Sebelum ni memang akak pernah tengok macam-macam ubat. Tapi akak tak pernah terdetik tu nak beli tau. Bila akak tengok testimoni parah-parah dekat TikTok, akak jadi tergerak nak beli lah. Itu yang buat akak jumpa. Tapi alhamdulillah. Tapi masa tu mula-mula was-was tak ada lah. Yelah, saya takut, faham. Takut, was-was. Walaupun kita tengok testimoni orang berjaya, tapi testimoni kita belum tentu lagi berjaya. Itulah hari-hari akak dah bedik muka akak. Tapi sampai sekarang pun memang akak tak buat apa nak. Macam tak berapa nak percaya juga lagi lah. Walaupun hakikatnya benda tu memang jadi, memang nyata. Tapi kata perasaan nak percaya, tak percaya, itu tu tak ada lah. Yelah eh. Ya, sebab kita dah berapa tahun hidup dengan dia, lepas tu hilang. Dia macam, ish, ada. Kadang saya duduk diam-diam pun, saya tengok balik video-video saya. Wih, besar juga telur aku dulu kan. Memang rasa lain lah. Haa. Betul. Akan tu tak tahulah nak cakap macam mana, nak lambangkan gembira dia tu macam mana. Allahu Akbar. Tak tahulah nak cakap macam mana. Staff saya pun dia macam masa akak bagi gambar awal tu, dia macam risau lah. Dia kata, Farah macam mana ni kan? Macam mana nak jawab apa? Lepas tu dia cakap, tak apa. Memang tu prosesnya. Saya pun bagi macam idea lah. So, staff saya tu jawab macam mana semua kan. Lepas tu saya tanya juga progress dia, macam mana akak tu dah tanggal belum? Oh tak, dia tengah pakai lagi. Aku suruh pakai lagi sebab ada lagi semua. Lepas tu saya follow up juga akak kan. Sampai dah tu masa dia kata, Farah tengok ni, akak ni pun dah tanggal. Lepas tu saya cakap, ya Allah, bagusnya siap tak ada bekas. Ha, saya macam, wah. Memang, tak tahu lah macam mana nak cakap lah. Akak pun dah tak tahu macam mana nak cakap lah. Memang tak nak percaya. Tak percaya. Semua ada lah. Itulah, tak apa. Saya pun sangat beruntung lah dapat testimoni akak ni, sebab bantu bisnes kita orang juga macam tu. Sebab akak pun tak kisah saya kongsi testimoni. Selalu saya minta izin dulu. Kadang-kadang ada orang macam tak nak kongsi kan. So, bila akak bagi, akak kongsikan dengan saya pun, saya dah bersyukur sangat dah. Sebab bukan senang tau saya nak dapat testimoni and orang yang memang bagi feedback macam akak ni. Macam tu. Terima kasih sangat akak. Kalau kata testimoni kita boleh bantu orang lain, tak salah hasilnya kalau kita bagi izin. Dan kalau kata cara kita punya testimoni tu boleh buat orang lain percaya, boleh buat orang lain jadi macam kita juga. Rasa ada macam ada tak lalat nak buang tapi takut. Tapi bila tengok testimoni kita berjaya, dia percuba, dia jaya. Orang kata itu pun buat kita gembira juga. Betul. Kan? Ha, betul. Kata tak kalah. Orang kata kalau setiap rezeki kita, ada rezeki dia orang. Kata kita nak sorok-sorok. Kata kawan-kawannya kalau kata testimoni akak berjaya, alhamdulillah. Orang kata mungkin lagi ramai orang beli, mungkin lagi ramai orang percaya kan. Betul. Orang tak berapa nak percaya benda-benda macam ni. Walaupun saya pun testimoni sendiri pun, kadang-kadang dia orang pun macam, Tata pergi salon, Tata pergi ni, faham tak? Dia orang susah nak percaya juga nak, sebenarnya. Apa kata tak percaya, nak jumpa akak, nak rasak akak, nak cakap depan-depan, insyaAllah akak boleh bantu akak. Baiknya, thank you. Kalau ada apa-apa, kata kalau bila akak fikir balik, tak tu lah macam suami akak cakap, apa salahnya kalau kita boleh bantu orang kan. Nak bagi orang yakin dengan diri, macam sebelum ni kita tak yakin diri, ada juga. Mungkin ada orang lagi teruk daripada kita, tak yakin dengan diri dia. Tapi bila tengok testimoni kita jaya, dia orang ni cuba, dia yakin dengan diri dia. Orang kata kita dah dapat pahala daripada situ kan. Terima kasih kak. Akak tak kisah. Keluarga akak pun cakap, apa salahnya kalau setiap rezeki kita ada rezeki dia, tak salah kita berkongsi.
Kebetulan kakak, kakak pun nak beli juga. Oh ya. Yeah. Beli dengan akak lah saya macam tu. Saya jadi dengan akak stokis je lah. Saya bagi akak, saya bagi akak free-free je barang. Akak jual je lah. Saya bagi akak komisen. Boleh je kak. Saya buat satu video. Lepas tu saya cakap siapa nak beli dengan kakak ni. Nak kakak ni guide terus. WhatsApp kakak ni terus. Ha, lepas tu semua orang nak beli dengan akak, saya bagi komisen terus. Mana tahu rezeki akak kat sini kan. Akak pun tak kerja kan, housewife. Akak suri rumah. Sebab saya pun dalam masa yang sama, saya boleh bantu akak. Akak suri rumah. Saya lebih suka orang yang suri rumah. Lepas tu dia ada experience. So dia boleh kongsi pengalaman. Hmm. Nah, orang macam akak ni, insyaAllah nanti saya boleh ketengahkan akak. Macam letak nombor telefon akak. Akak boleh ke letak nombor telefon kalau orang nak contact akak, beli dengan akak? Boleh. Saya pun boleh tolong akak sebab akak dah banyak tolong saya dah ni. Saya pun macam happy lah dapat bantu akak kan. InsyaAllah. Kak fikir-fikir balik, tak ada salah kalau kita tolong orang lain. Ibu kata setiap kepala tahu dengan kita menolong orang tu, sekarang kita dapat pahala juga kan. Kakak apa, kakak tak kisah tolong lah, mana tahu rezeki kata. Kita bantu orang, esok Tuhan tu bagi rezeki yang kita tak tahu kan. InsyaAllah. Bila kak fikir tak apalah, nak buat video ke, nak buat apa ke, buatlah. Kalau kata boleh membantu, akak tak kisah. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih sangat-sangat. So, saya memang bersyukur sangat kenal akak. Terima kasih sangat-sangat. Saya doakan akak murah rezeki. And terima kasih sebab halalkan video-video akak tu semua. Akak halalkan. Nak guna-guna lah. Akak izinkan. Terima kasih sangat-sangat. Okay, kak. Sama-sama. Terima kasih lah sebab bagi akak apa hadiah dengan refund tu. Alhamdulillah. Thank you. Terima kasih. Tak apa. Bagi tu pun lebih daripada yang akak bayar. Tak apa kak. Sama-sama kita tolong. Terima kasih sangat-sangat kak. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam.